majoriti kukuh dan meyakinkan uh, dan kita sedang buat perubahan ini uh, sumpah kita saya berdaya membentuk satu pakatan Salam sejahtera bersama saya Zawazi Yusof dalam edisi khas mingguan dan antara paparan utama rangkuman minggu ini. Rasuah 2 juta ringgit kunan didapati bersalah. Darah Hitam Ciptaan Muhyiddin UMNO Bersatu Terus Bergolak Assalamualaikum dan salam bahagia merujuk kepada kegagalan kerajaan dalam menangani penularan wabak Covid-19 yang mengatasi negara China sebagai satu pencapaian yang tidak boleh dibanggakan oleh seluruh rakyat Malaysia. Pemimpin veteran DAP Lim Kit Siang berkata perkara ini adalah petanda yang negara kita sedang menjunam ke arah sebuah katokrasi, kakistokrasi dan sebuah negara yang gagal. Bila mengimbas sejarah yang dilupakan pada bulan Disember 2014, sekumpulan 25 orang Melayu daripada kalangan mantan penjawat awam kanan, hakim, duta dan para ilmuwan telah mengeluarkan satu kenyataan secara bersama. Mereka menyeru Perdana Menteri ketika itu, Datuk Seri Najib Tun Razak, untuk menunjukkan kepimpinan memandangkan masanya telah tiba untuk golongan Melayu Madrid bersuara melawan unsur-unsur ekstremisme dan mereka yang tidak mahu bertoleransi dan bersederhana. Salah seorang daripada mereka ialah Ahmad Kamel yang merupakan seorang diplomat selama 34 tahun sebelum persaraan beliau sebagai Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negeri dan sebagai duta khas Perdana Menteri telah mengatakan bahawa beliau tidak mahu melihat cucunya membesar dalam sebuah negara Taliban. Malangnya, cubaan Pakatan Harapan selepas memenangi pilihan raya umum ke-14 untuk pembinaan negara bangsa digagalkan oleh Langkah Syaratan pada Februari 2020. Jika orang Melayu terpedaya dengan penipuan, fitnah dan berita palsu yang disebarkan oleh AMNO, seluruh rakyat Malaysia tanpa mengira sama ada orang Melayu, Cina, India, Kadazan, Iban maupun orang asli akan menjadi mangsa polarisasi perkauman dan keagamaan di negara ini. Sementara itu, perjuangan amanah bukan tentang walak kepada individu. Kesetiaan adalah kepada gagasan, idea dan komitmen perjuangan, kata Naik Presiden Amanah, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof, Menurut beliau kebersamaan amanah dalam kesepakatan politik dengan keadilan dan DAP adalah untuk mempertahankan agenda reform dan islah. Tegas beliau, amanah kekal menolak isu perkauman sempit dan jalur agama yang kasar dan keras dengan menegaskan prinsip rahmatan lil alamin sebagai uncompromising principle atau prinsip yang tidak boleh dikompromi. Dasar tersebut diperakui Kabinet pada 25 Oktober 2019 walaupun terdapat pihak mempolitikkan hasrat ini dengan pelbagai fitnah dan tomahan. Beliau berpendapat sesiapa sahaja yang memimpin Pakatan Harapan perlu ada komitmen tidak berbelah bahagi kepada agenda besar pemulihan secara institusi. Ujarnya Datuk Seri Anwar Ibrahim telah memimpin agenda besar ini dan tetap istiqomah mempertahankan prinsip reform bersama Muhammad Sabu dan Lim Guan Eng. Semasa Tuan Dr. Mahathir mempengerusikan Pakatan Harapan, ramai dari parti beliau sendiri iaitu bersatu gagal memahami agenda besar ini dan hasilnya adalah pembelotan. Beliau berkata pembelotan mereka adalah kepada agenda besar dan kepada erti kesetiaan yang dikhianati. Mereka yang memilih untuk khianat bukan mereka dihalau. Menurut Mujahid lagi dalam konteks kesepakatan politik idea dan gagasannya terbina dalam bentuk usaha parti-parti politik bersepakat atas persefahaman tertentu sama ada sebelum semasa dan selepas pilihan raya untuk mencapai matlamat kuasa politik yang diinginkan Bekas Ahli Majlis Kepimpinan PKR, Badru Hisham Shaharin atau lebih dikenali sebagai Cikgu Bad, mengkritik Ahli Parlimen Putrajaya, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansur yang menunjukkan kemewahan semasa majlis perkahwinan anak lakinya ahad lalu. Beliau berkata Kunan melakukan kesilapan dalam menguruskan persepsi, lebih-lebih lagi apabila kerajaan ketika ini sedang sibuk membina naratif membela rakyat. Katanya rakyat akan bercakap bukan sahaja bab mewah tetapi kalau tanpa kabel besar, bagaimana mungkin boleh dibuat di depan Istana Kehakiman? Beliau menyeru kepada semua yang membina kerajaan PN tak kira lah UMNO atau apa sahaja, rakyat sedang susah. Kita sedang membina naratif membela rakyat katanya. Imej yang terbina dalam kesungguhan pemimpin seperti Perdana Menteri akan terjejas dengan show off melampau seperti ini katanya dalam satu kenyataan. Beliau berkata dalam satu hantaran di Facebook bahawa tindakan ini seperti apa yang dilakukan oleh Ketua Pemuda UMNO bahagian yang membeli motor paling mahal di dunia dan dilaporkan di media. Beliau juga menasihatkan kunan supaya menghormati dan mengasihani rakan-rakan mereka yang lain yang sedang berusia bersungguh-sungguh mengukuhkan kerajaan tebuk atap mereka. Sementara itu, Datuk Seri Tengku Adunan Tengku Mansur disabitkan bersalah oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Isnin lalu atas tuduhan menerima rasuah 2 juta ringgit daripada seorang ahli perniagaan. Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Zaini Mazlan membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes melampaui keraguan munasabah di akhir kes pembelaan. Tengku Adnan yang juga Ahli Parlimen Putrajaya dituduh melakukan kesalahan itu di CIMB Bank Berhad, Cawangan Pusat Bandar Damansara pada 14 Jun 2016 dan didakwa mengikut Seksyen 165 Kanun Kesiksaan yang boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Kes perbicaraan ahli Parlimen Putrajaya itu bermula pada 2 Julai tahun lalu dengan pihak pendakwaan memanggil 23 saksi untuk memberi keterangan. Saksi pendakwaan yang dipanggil untuk memberi keterangan termasuk dua bekas Datuk Bandar Kuala Lumpur, Tan Sri Ahmad Faisal Talib dan Tan Sri Muhammad Amin Nordin Abdul Aziz serta pengarah AKSB Tan Sri Chai Kin Kong. Pada 14 Oktober tahun lalu, Mahkamah Tinggi memerintahkan Tengku Adnan membela diri selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan prima fasi dalam kes tertuduh. Tengku Adnan memberi keterangan bersumpah dari tempat saksi dan prosedur pembelaannya berlangsung selama dua hari iaitu pada 17 Januari dan 5 Mac lalu. Tengku Adnan dalam kapasitinya sebagai seorang penjawat awam iaitu Menteri Wilayah Persekutuan didakwa menerima untuk dirinya wang berjumlah 2 juta ringgit daripada King Kong. Kin Kong memberikan wang itu melalui cek Hong Leong Islamic Bank milik AKSB yang didepositkan ke dalam akaun bank CIMB milik Tan Mansuri Holding Seni THSB yang Tengku Adnan mempunyai kepentingan dan diketahui syarikat AKSB ada perhubungan dengan kerja rasminya. Berita tular wanita warga negara Malaysia yang dilaporkan berkahwin dengan seorang pemain hoki India minggu lalu menjadi perbualan dan menerima kritikan hebat persatuan netizen Malaysia. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata Islam menuntut umatnya untuk mengesahkan sesuatu maklumat yang diperoleh sebelum sebarang pandangan dan tanggapan dibuat. Beliau berkata tangkap layar, rakaman video atau hantaran di media sosial adalah maklumat yang ada kemungkinan sahih atau sebaliknya. Bekas Mufti Wilayah Persekutuan itu berkata tindakan mempolitikkan isu sensitiviti agama adalah perbuatan yang tidak matang malah tidak menguntungkan agama. Kalau sekarang ini kenyataan yang boleh dikeluarkan oleh seorang menteri agama, mudahnya tugas seorang menteri di Malaysia. Sekarang mengeluarkan kenyataan yang kononnya wanita dan ahli keluarganya jauh lebih mengetahui situasi sebenar apa yang berlaku termasuk perkara berkaitan dengan status agamanya. Sebelum ini dilaporkan Elina Jua 27 tahun berkahwin dengan Kapten Hoki India Mamprit Singpawa 28 tahun di kampung Halaman Mamprit dekat Jalanda Punjak pada 16 Disember lalu. Menurut rakaman yang tulat, Mamprit mengenakan suit perkahwinan punjabi lengkap berserban, manakala Ilina Chua berpakaian pengantin punjabi. Bayangkan kalau peristiwa ini berlaku zaman Kerajaan Pakatan Harapan. Rasanya bergegabah bumi Malaysia dengan demonstrasi dan maki hamun pihak walaun dan macai yang kononnya Menteri Agama, Dr. Mujahid gagal dan tidak menjalankan tugas dengan baik. Memang bagai mimpi indah bila tiba-tiba nama dipanggil untuk menjadi Perdana Menteri sehingga membuatkan diri terus bersujud syukur dan kononnya satu ujian apabila dilantik menjadi Perdana Menteri di zaman Kabit 19 melanda negara. Namun segalanya telah tertulis apa yang perlu dihadapi kini adalah sejarah hitam demokrasi negara yang telah memaparkan nama beliau sebagai punca sebenar kerosakan politik di bumi Malaysia. Demi kerana dicintakan kuasa peribadi, beliau sanggup lakukan apa sahaja, termasuk berskongkol dengan musuh sendiri demi kuasa dan pangkat. Belum lagi berbicara tentang perkhianatan yang dilakukan terhadap mandat rakyat dalam PRU ke-14 gagal memberi tumpuan kepada rakyat kerana setiap malam tangan diletakkan di kepala memikirkan tentang nasib keesokan harinya. Sibuk membuat percaturan kuasa dan yang paling menyedihkan apabila belanja yang banyak diperlukan untuk menjaga hati dan sokongan makhluk tertentu sebagai gonimah sokongan agar tidak berpaling tadah. Kini Muhyiddin tidak karuan dalam mencari jalan keluar apabila makhluk-makhluk halus yang ditolongnya sebelum ini seolah-olah sentiasa berbisik mencari salah untuk memerangkapnya. Itulah hasil usaha perkhidmatan yang dilakukan oleh beliau terhadap PH hujung Februari lalu bersama kuncu-kuncu yang tidak bermaruah seperti Azmin Ali, Hamzah Zainuddin, Zuraida Kamarudin dan beberapa ekor politik yang memulakan tindakan yang digelar sebagai langkah syaratan berlaku sehingga terbentuklah kerajaan tebu atap. Isnin dan selasa selalu kecoh di media sosial tentang daging import yang tidak halal. Peguam Syahrizan Johan berkata kerajaan harus memandang serius laporan bahawa Malaysia mengimport daging yang tidak halal ke negara ini dengan dilabelkan sebagai halal. Beliau berkata pihak berkuasa termasuklah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM harus segera menjalankan siasatan yang menyeluruh ke atas perkara yang didedahkan oleh laporan-laporan tersebut. Katanya perkara ini sekiranya benar sekali lagi menunjukkan bahawa rasuah Suah dan korupsi adalah barah dalam masyarakat di Malaysia. Kenyataan media itu dikeluarkan Syahrizan merujuk kepada laporan-laporan New Straits Times pada 21 dan 22 Disember berkenaan dengan sebuah katil yang mengimport daging ke Malaysia. Menurut laporan, katil itu bersubahat dengan beberapa pegawai dalam agensi kerajaan untuk membawa daging-daging ke dalam negara kononnya sebagai daging yang berstatus halal. Antara daging yang dibawa masuk adalah daging kanguru dan kuda yang dijual sebagai daging yang berstatus halal. Laporan tersebut juga mendakwa bahawa pegawai-pegawai yang terlibat telah menerima pelbagai habuan termasuk wang dan seks bagi membolehkan kata tersebut beroperasi mengimport daging-daging berkenaan. Laporan ini telah menimbulkan kegusaran dan kebimbangan di kalangan umat Islam di Malaysia. Status halal daging-daging yang berada di pasaran Malaysia mendapat kepercayaan yang tinggi di kalangan rakyat khususnya yang beragama Islam. Dakwaan Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Khairul Jamaluddin bahawa salah untuk veteran DAP Lim Kit Siang mendakwa yang Belgium membayar 20 kali ganda lebih murah untuk vaksin COVID-19 yang dihasilkan oleh Pfizer berbanding dengan harga yang dibayar oleh Malaysia dibalas dengan persoalan berbisa daripada Kit Siang. Adakah Malaysia berjaya memperolehi vaksin ini pada suatu harga yang lebih rendah berbanding yang dibayar oleh Belgium? Yang pastinya kata beliau, rakyat Malaysia berhak untuk mendapatkan maklumat seperti ini untuk membuat perbandingan dan maklumat ini tidak sepatutnya terikat dengan perjanjian kerahsiaan yang dipersetujui oleh kerajaan dengan penghilang vaksin COVID-19 itu. Menurut pengiraan beliau menunjukkan yang Malaysia membayar kira-kira 20 kali ganda lebih tinggi. Dalam kenyataan itu, Muhyiddin berkata kerajaan telah memulakan perancangan yang bernilai RM3 bilion untuk mengedarkan vaksin kepada sejumlah 6.4 juta penduduk di negara kita. Sesegera yang mungkin apabila vaksin ini dibuktikan sebagai selamat untuk digunakan seawal Januari 2021. Khairi pula mengatakan yang peruntukan RM3 bilion ini adalah anggaran keseluruhan untuk mendapatkan vaksinasi bagi 70% penduduk negara ini. Siapakah yang betul, Khairi atau Muhyiddin? Oleh kerana inilah katanya rakyat Malaysia mahu kerajaan untuk bersikap telus dan bertanggungjawab serta memberikan penjelasan mengenai tindak balasnya terhadap wabak COVID-19 ini. Bukan sahaja mengenai pelbagai jenis vaksin COVID-19 yang datang dengan pelbagai harga dan keselamatannya. Sementara itu, selasa lalu, ahli Parlimen Kulim Bandar Baru Datuk Seri Saifuddin Nasution mempertikai tindakan kerajaan yang meminta jemaah haji untuk bersiap sedia dari segi keuangan susulan penambahan charge kos haji yang akan dikenakan oleh pihak Arab Saudi. Beliau berkata dalam jawapan bertulis yang diberikan kepadanya berhubung isu berkenaan sebelum ini, Menteri Agama Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Abakri telah memaklumkan akan terus membantu jemaah haji melalui subsidi. Namun katanya kenyataan Menteri Kelihatan Bercanggah dengan jawapan bertulis Yang diberikan sebelum ini Katanya beliau pernah bertanya kepada Menteri di dalam parlimen tentang isu ini Jawapan bertulis menteri ketika itu Kerajaan melalui tabung haji TH Akan terus bantu jemaah haji Melalui subsidi Zulkifli meminta jemaah haji pada tahun hadapan bersedia berdepan caj tambahan baharu yang akan dikenakan kerajaan Arab Saudi dengan menambah simpanan deposit dalam akaun tabung haji. Ia berikutan prosedur operasi standard SOP dan langkah keselamatan lebih ketat yang dikuatkuasakan oleh kerajaan Arab Saudi dalam usaha membendung penularan wabak COVID-19. Sementara itu, kata Saifuddin, Pakatan Harapan PH sebelum ini telah membuat langkah menyelamatkan TH dengan nilai RM20 bilion ringgit untuk tempoh 10 tahun mulai 2020 disebabkan Sebabkan banyak pelaburan TH telah rugi. Menurutnya TH tiada masalah dalam mengurus simpanan pendeposit. Namun masalah keuangan TH berlaku apabila keputusan pelaburan TH di lebih 100 buah syarikat mengalami kerugian. Katanya ini memberi kesan kepada kedudukan keuangan keseluruhan tabung haji. TH menghadapi masalah mengekalkan hibah yang tinggi dan menanggung subsidi haji. Dalam pada itu, veteran DAP Lim Kit Siang mempersoalkan mengapa kerajaan memerlukan 3 bilion ringgit untuk mendapatkan vaksin untuk 6.4 juta rakyat Malaysia. Bila membuat perbandingan dengan pendedahan menteri dari Belgium bahawa harga vaksin tersebut 20 kali ganda lebih murah daripada harga sebenar. Pada masa sama Lim juga mempersoalkan tindakan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang baru sahaja menandatangani perjanjian dengan syarikat pharmaceutical AstraZeneca bagi memperoleh 6.4 juta dos vaksin COVID-19 sedangkan katanya Singapura ketika ini sudah pun memperolehi kumpulan pertama vaksinnya Sementara itu, bekas pemimpin UMNO, Datuk Zahari Muhammad Yassin mempersoalkan apa alasan kerajaan yang didakwa telah membayar 3 bilion ringgit hanya untuk pembelian 10 juta dos vaksin COVID-19. Sedangkan katanya Belgium secara rasmi telah menyebut bahawa negara itu hanya membayar sejumlah 1 bilion ringgit untuk 33 juta vaksin dari pembekal yang sama yang dibeli Malaysia. Beliau mempersoalkan ke mana perginya lebih 23 juta vaksin itu dijual kepada siapa? Adakah untuk tabung politik menghadapi pilihan raya umum ke-15? Terdahulu dilaporkan Belgium telah membeli lebih 33 dos vaksin COVID-19 dengan harga keseluruhan 279 juta euro bersamaan 1.38 bilion ringgit. Jumlah berkenaan diketahui selepas seorang menteri Belgium secara tidak sengaja mendedahkan rahsia komersial sensitif berkaitan harga yang dipersetujui Kesatuan Eropah EU untuk vaksin COVID-19. Ahli Parlimen Shah Alam Khalid Samad membidas Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa mengurangkan jumlah agensi pihak berkuasa tempatan PBT di bawah kementeriannya. Khalid berkata Anwar telah mengurangkan skop kementeriannya dengan tidak lagi menguruskan pelan Malaysia dan Jabatan Landscape Negara. Dua perkara berkenaan telah diserahkan kepada Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT yang sudah pun mempunyai beratus PBT yang perlu diselia. Katanya Kementerian Wilayah akhirnya jadi kementerian yang jaga hanya 3 PBT iaitu Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Perbadanan Putrajaya dan Perbadanan Labuan. Tiga PBT bawah satu kementerian ini tak ada fungsi peringkat nasional berbanding KPKT yang menjaga 100 lebih PBT. Kata Khalid Anwar serahkan Jabatan Landscape Malaysia kepada KPKT dan hanya menjaga tiga PBT sahaja bila menyifatkan Anwar sebagai Menteri Pemalas. Mengulas mengenai pembangunan Kampung Baru, Khalid mendakwa Anwar tiada perancangan yang serius untuk membangunkan kawasan tersebut. Bekas Menteri Wilayah Persekutuan itu turut mempersoalkan berhubung perbelanjaan tahunan yang berjumlah RM3 juta ringgit yang diperuntukkan untuk kampung baru tetapi kawasan berkenaan tidak dibangunkan. Sebelum ini, Kerajaan Pakatan Harapan mahu membangunkan semula kampung baru membabitkan pengambilan tanah dari lebih 5,300 pemilik dengan harga RM1,000 ringgit untuk satu kaki persegi iaitu RM850 tunai dan RM150 saham SPV. Kerana kerajaan terbuat tak membisu seribu bahasa setelah mendakwa tidak mampu membayar seribu ringgit sekaki persegi kerana kononnya tiada sumber tujuh bilion ringgit. Pengerusi Parti Bumi Putra Perkasa Malaysia atau Putra Perak Datuk Hamidah Osman meminta Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM menyiasat menteri-menteri yang dikaitkan dengan perancangan untuk mengadakan rundingan terus projek pembangunan air di Kedah yang bernilai RM550 juta. Ringgit. Hamida berkata laporan SPRM dibuat berdasarkan tularnya tangkap layar perbualan aplikasi WhatsApp antara Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Takuyuddin Hassan dan, dan Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Beliau mengesyorkan siasatan terperinci dilakukan kerana dundingan tersebut akan membabitkan individu-individu yang ada kaitan dengan Menteri Berkenaan. Menurut beliau, ibu kepada Zafro merupakan pengarah bebas bukan eksekutif kepada Taliwork Corporation Berhad. Manakala pengarah eksekutif di syarikat sama dilaporkan ada kaitan dengan anak lelaki Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Katanya lagi memandangkan projek ini sudah menjadi kepentingan awam, Putra menggesa SPRM menyiasat secara perinci perkara itu serta mengambil tindakan tegas terhadap mereka yang terlibat jika wujudnya unsur penyelewengan atau salah guna kuasa. Terdahulu tulah satu tangkap layar perbualan aplikasi WhatsApp antara Tengku Yudin Hassan dan Tengku Zafrul berhubung penglibatan kedah bina Darul Aman Berhad BDB dan carangan penglibatan Taliwork Corporation dalam projek pembangunan di negeri itu. Sementara itu pergerakan Wira Apati Bumi Putra Perkasa Putra pula bertindak membuat laporan polis terhadap projek lundingan terus yang bernilai RM550 juta ringgit yang tular itu. Dalam laporan tersebut, Polis Diraja Malaysia diminta menyiasat dakwaan berkenaan kerana ia menimbulkan persoalan terhadap integriti Kerajaan Perikatan Nasional Dalam perkembangan lain, UMNO Selangor memberi amaran kepada Parti Peribumi Bersatu Malaysia atau Bersatu supaya tidak mengganggu kawasan yang dimiliki parti itu pada pilihan raya umum ke-15 akan datang Bagaimanapun, pengerusi UMNO Selangor Tan Sri Nuh Omar berkata UMNO akan mengelakkan pertembungan dengan PAS Menurut beliau, Presiden AMNO Datuk Seri Zaid Hamidi dan Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang sudah diberitahu mengenai keputusan tersebut di Negeri Selangor. Katanya kalau bersatu cuba hendak mengganggu kawasan AMNO, pihaknya tiada pilihan melainkan terpaksa melawan parti serpihan itu. Beliau mengulangi pendirian AMNO yang hanya mengiktiraf muafakat nasional yang dimeterai dengan PAS. Mengulas mengenai hubungan AMNO dan Bersatu, Naib Presiden Amanah Datuk Seri Dr. Muzaffar Yusof berkata, pendirian AMNO dan Bersatu adalah saling membenci antara satu sama lain. Namun kata Mujahid bersatu mahu membunuh UMNO dan mengambil alih tempatnya. Tambah Mujahid penderian bersatu lebih teruk apabila ia menggunakan kuasanya sama ada memujuk melalui jawatan atau mengancam dengan tindakan. Dalam hubungan ini, Jom Channel bersetuju dengan Mujahid bahawa tidak menasabah untuk menukar pucuk pimpinan Pakatan Harapan hanya kerana undi 108 yang didapati semasa menolak belanjawan 2021 baru-baru ini. Sedangkan tak kala diberi peluang menolak belanjawan 2021 di peringkat jawatan kuasa untuk menunjukkan komitmen terhadap agenda reform, gerombolan yang sama tidak kelihatan semasa undi belah bahagi. Sekian edisi khas seminggu ini. Jangan lupa bersama kami untuk mendapatkan berita terbaik politik Malaysia. Terima kasih untuk perhatian anda. Assalamualaikum dan salam sejahtera.